selama menyusuri sungai Merdeka berliku. Berperahu menyusuri sungai Merdeka berliku. Bermula di muara empayar Kesultanan Melaka. Tiba-tiba ranah sebuah kota ketamadunan gemilang. Bukan kerana berdiri bertegis sejupak itu, tetapi kerana bergantang kuasa nafsu serta khianat berpuaka membara menjadi petaka, bumi makmur menjadi lebur. Melaka rempah, mata sejarah menangis pilu. Bertalu musuh menggeledah, kekayaan dipunggah, agama disanggah, politik bangsa menggelabah. Tiba-tiba di Kuala Semantan bangkit pahaman pahlawan. Abdul Rahman Limbung, ulama tasohor juga bingkas. Si Putung cekal membunuh petualang, pasir sarak berdarah, bumi kenyalang menyaksikan rentak tangga berpedang mengusir musuh tersesat jalan pulang. Kita harus berani mendepani cermin sejarah. Lantas belajar menjadi dewasa yang sejati, matang corak pikiran, cemerlang gerak tindakan, meskipun cermin sering memantulkan pahit kebenaran yang sering menyilaukan mereka yang mereka. Sudahlah, usaha lagi kita isi semalam yang mengilu. Bersegeralah melangkah gagasan, mengukir wawasan. Bumi yang kita pijak ini dahagakan pengorbanan. Langit yang kita junjung ini hauskan keikhlasan demi sebuah masa depan yang lebih menjanjikan. Rawatilah luka pendekat semangat dengan sapu tangan ikhlas hari ini. Sapulah air mata pejuang semalam dengan semangat hari ini. Merdeka ini usah lagi dilepaskan dari genggaman. Merdeka ini perlukan pengisian, bukannya permintaan. Kerana merdeka ini milik kita semua yang cintakan keamanan dan kedamaian. Sekian, terima kasih. Bersempena dengan masih lagi sambutan bulan Syawal, terimalah di Fajar Syawal ada dendam menanti lulu. Di Fajar Syawal ada dendam menanti lulu. Langit
memintal cahaya keemasan yang memecah kelam hati. Tak kala fajar Syawal menjelma. Takbir bersahut-sahutan persis deru ombak suci, menyapu segala karat dendam yang berakar di lubuk hati. Aku, anak perantau, pulang membawa sekeping jiwa yang retak, mahu dijahit benang kemaafan. Di beranda takdir, air mata gugur bukan lagi luka, namun embun yang mencari damai. Terlerailah segala simpulan lama menjadi laman kasih nan tidak bertepi. Derapku menjejak laman bunda, seakan memijak dada waktu yang sekian lama merindu. Teratak pesan ini berdiri seperti doa yang tak pernah putus di langit ilahi. Di daun pintu, wajah tua bonda bak bulan purnama yang setia menunggu gelap berlalu. Ku peluk rindu yang beribu musim terpenjara, hingga pecah menjadi sumur syukur. Di lubuk dadanya, segala kehilangan menemukan makna bulan seikhlasnya. Lebaran pun megah gemerlapannya, tanda luluh seutuh ego. Kemaafan bagai dingin subuh menyelinap halus, menghapus sisa bara semalam. Pelukan dan ciuman menjadi jambatan antara luka dan rela nan lama terpisah. Dunia seakan terhenti untuk memberi ruang kepada bahagia. Syawal ini bukti cinta kembali lahir dari rahim kemaafan yang paling indah. Sekian, salam lebaran semua. Saya Cikgu Ana Halim dari IPG Pulau Pinang. Terimalah gema kemenangan semboyan Syawal. Gema itu bukan sekadar bunyi. Ia adalah pergi keamanan yang membelah sunyi. Setelah sebulan kita berkubur dalam lapar, membakar nafsu yang menjalar-jalar. Dengar! Takbir ini bukan rintihan sayu di pagi hari, tetapi guru keimanan yang mengejarkan sanubari. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sujud kita bukan lagi sujud yang lupa, tetapi sujud pahlawan yang bangkit dari lebah. Lihatlah ke langit. Syawal ini adalah panji yang kita kibarkan atas ego yang berjaya kita runtuhkan, atas amarah yang berjaya kita padamkan. Kita adalah prajurit yang pulang dengan segunung ampun, membawa rindu yang tidak lagi berhimpun. Bangunlah,
Buka pintu rumahmu, buka pintu hatimu. Jangan biarkan kemaafan sekadar di hujung lidah. Hunjamkan ia ke dalam jiwa yang paling tabah. Hari ini kita rayakan cinta. Hari ini kita rayakan meruah dalam sapaan yang menyatukan seluruh umat. Ini adalah hari kita, hari kemenangan yang dilaungkan ke angkasa, bahawa kita hamba yang merdeka dari dosa. Sekian. Assalamualaikum. Nampak bodek? Nampak bodek? Okey. Bodek nak baca saja untuk anak-anak muda. Apabila bodek buat begini, awak sambut bersama bodek. Ya, ya, ya. Okey. 1, 2, 3. Ya, ya, ya. Okey. Ada nak ambil gambar? Standby. Anak muda adiwira negara. Ya, ya, ya. Anak muda adiwira negara. Teruskan bangkit kalian. Kalian bunga bara bangsa. Ya, ya, ya. Rempit taman ke taman. Pasti tiada siapa kebururan. Ya, ya, ya. Ketuk pintu ke pintu. Pasti tiada yang keseorangan. Ya, ya, ya. Terbang kampung ke kampung. Pasti tiada tangga terlopong. Ya, ya, ya. Bajak segala tanah mereka. Pasti tiada rakyat susah. Ya, ya, ya. Anak muda adiwira negara. Teruskan bangkit perkasa. Ya, ya, ya. Silatkan segala ilmu di hujung jari. Tekan rapat minyak di hujung kaki. Ya, ya. Kalian kekasih Allah. Wujud lalu melintang patah. Ya, ya, ya. Dua puluh ya deh. Terima kasih ya.